Lagi pencarian dalam rangka mencari pocong kuntilanak. Kita lihat-lihat dulu di sini. Tahu yang benar takut. Lentong apa? Lentong. Pulang. Ah, kakak. Gerhana bre. Rijo sengka. Hantu ular dia jalan. Awas sekali lah di luar ini. Rung mulai atas. Awas lagi. Kau lagi. Oh, ketoh lagi. Ya, ya. Buang tak kena. Tak di bawah aja. Anu. Mun kena si dia. Ingat ah. Dari hijau. Dari hijau. Nah, takut. Bare hulu lain. Kakak, oi. Apa kun keris kali? Ah, kerana. Oh, nah, si bengkok ke geng. Hei, wah. Bing. Ular, ular. Ayo lili teman. Ah, buang wah. 1, 2, 3 buang. Tu cawa. Aduh, ini tema. Hah? Tahu kan buat gol nih, bele-bele nih. Apa itu? Ini kita pesta ini. Halaman nih. Ah, udara.